Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah Rasulullah SAW dan para sahabatnya. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang ringkasan peristiwa-peristiwa penting di dalam kehidupan Rasulullah SAW. Tahun keempat dari usia Rasulullah SAW. Jadi pada tahun keempat dari usia Rasulullah SAW, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dilahirkan. Pada tahun ke-13 dari usia baginda sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu dilahirkan. Yang kedua, tahun ke-14 dari usia Rasulullah SAW. Pada tahun ke-14 dari usia Rasulullah SAW, terjadi perang Fujjar antara Bani Kinanah dan Bani Qais. Rasulullah SAW ada dalam perang itu. Dinamakan peperangan Fujjar kerana perang itu terjadi pada bulan haram, yaitu di dalam bulan Zulqaidah. Di dalam tahun ini juga terjadi peristiwa Khilful Fudul. Dinamakan demikian kerana peristiwa itu dihadiri oleh sekelompok orang dari Bani Jurhum yang masing-masing disebut sebagai Al-Fadl. Kaum Quraisy saling bersumpah bahawa mereka melarang setiap orang melakukan kezaliman. Mereka telah mengadakan persepakatan itu di rumah Abdullah bin Jud'an. Di dalam peristiwa itu Rasulullah SAW bersabda, "Adalah unta merah itu lebih aku sukai daripada datang ke rumah Abdullah bin Jud'an, tetapi jika aku dijemput aku akan menghadirinya." Yang ketiga, tahun ke-25 dari usia Rasulullah SAW. Pada usia yang ke-25 tahun, Ali bin Abi Talib dilahirkan di Ka'bah. Muawiyah bin Abu Sufyan dan Mu'az bin Jabal dilahirkan selang 4 tahun dari kelahiran Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Yang kelima, tahun ke-55 dari usia Rasulullah SAW. Waktu usia baginda sallallahu alaihi wasallam 35 tahun, anak perempuannya yang paling dikasihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, Fatimah Az-Zahra dilahirkan. Pada tahun itu juga kaum Quraisy merobohkan Ka'bah dengan tujuan untuk membangun yang baru. Namun setelah siap, timbul perselisihan siapakah yang lebih layak untuk meletakkan Hajar Aswad di tempatnya. Ketika itu mereka menyuruh Rasulullah SAW untuk mengambil jalan yang damai di kalangan mereka. Kerana peristiwa itu hampir mencetuskan pertumpahan darah di antara mereka, maka Rasulullah SAW membentangkan kainnya dan meletakkan Hajar Aswad itu di atasnya. Baginda sallallahu alaihi wasallam memanggil 4 orang ketua dari kaum Quraisy itu dan menyuruh mereka memegang ujung kain itu dan mengangkatnya hingga sampai di suatu sudut Ka'bah dengan tangan baginda sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Baginda sendiri yang meletakkan Hajar Aswad itu. Dengan cara demikian terhindarlah pertumpahan darah sesama mereka. Yang keenam, tahun ke-38 dari usia Rasulullah SAW. Pada waktu usia Rasulullah SAW 35 tahun, lahir tanda-tanda permulaan kenabian Rasulullah SAW. Setelah melihat kemungkaran dan kesesatan kaumnya, beliau berkhalawat seorang diri di dalam gua Hira untuk mencari kebenaran. Ketika sedang berkhalawat, tiba-tiba baginda mendengar satu suara, namun baginda tidak dapat melihat seorang pun. Pada usia baginda yang ke-40 tahun, Jibril AS membawa risalah Allah SWT kepada Rasulullah SAW. Turunnya wahyu yang pertama itu adalah pada hari Senin. Yang ketujuh, tahun pertama kenabian. Pada tahun pertama dari kenabiannya, baginda sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dakwah secara sembunyi-sembunyi, kecuali pada tahun ketiga dari kerasulannya. Allah SWT memerintahkan supaya baginda sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dakwahnya dengan terang-terangan dengan firman-Nya di dalam surat Al-Hijr ayat ke-94 yang bermaksud, "Maka sampaikanlah olehmu secara terang-terangan segala yang diperintahkan kepadamu dan berpalinglah dari orang-orang musyrik." Pada tahun pertama kenabian, Khadijah binti Khuwailid, Ali bin Abu Talib, Zaid bin Harisah dan Abu Bakar As-Siddiq memeluk agama Islam. Yang ke-8, tahun ke-5 kenabian.
Pada tahun kelima dari kenabian lahirlah Aisyah radhiyallahu anha. Dalam tahun itu juga berlangsungnya hijrah yang pertama ke Habasah. Jumlah sahabat yang menyertai hijrah itu sebanyak 11 orang lelaki dan 4 orang wanita. Turut berhijrah adalah Utsman bin Affan dan isterinya Rikayah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam tahun itu juga wanita yang pertama syahid di jalan Allah iaitu Sumayyah, ibunya Ammar bin Yasir, terbunuh kerana ditombak oleh orang musyrik pada kemaluannya. Tahun ke-6 kenabian. Dalam tahun yang ke-6 dari kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hamzah bin Abdul Muttalib dan Umar bin Al-Khattab memeluk agama Islam. Selang waktu antara keislaman Hamzah dan Umar ialah 3 hari. Hamzah mendahului Umar dalam memeluk agama Islam. Tahun ke-7 kenabian. Pada tahun ke-7 dari kenabiannya, kaum Quraisy memulai dan memutuskan hubungan jual beli dan pernikahan dengan Bani Hashim dan Bani Muttalib. Mereka menulis perjanjian dan sumpah setia ini di atas sehelai kertas dan digantungkan pada Kaabah. Bani Hashim dan Bani Muttalib dipulangkan di lembah Abu Talib selama 3 tahun. Dalam tahun itu juga terjadi perang antara suku Aus dan Khazraj. Perang ini dinamakan Bi'ats. Tahun ke-8 kenabian. Pada tahun ke-8 dari kenabian, ayat dalam surat Ar-Rum diwahyukan. Asbabul nuzul ayat ini adalah kerana terjadinya perang antara Persia dan Romawi. Pada waktu itu kaum musyrikin mengharapkan kemenangan akan berpihak pada bangsa Persia kerana mereka beragama Majusi yang menyembah api dan menyekutukan Allah. Sementara itu, orang-orang Islam mengharapkan kemenangan bangsa Romawi kerana di kalangan mereka terdapat orang-orang ahli kitab atau Nasrani. Pada awal peperangan, orang-orang Persia berhasil mengalahkan bangsa Romawi. Maka beberapa ayat diwahyukan untuk menerangkan kejadian itu. Allah Subhanahu wa taala memberitahu bahawa tidak beberapa lama setelah itu orang-orang Romawi akan mengalahkan orang-orang Persia. Tahun ke-9 kenabian. Tahun itu merupakan permulaan perjanjian kaum Quraisy ke atas Bani Hashim dan Bani Muttalib menjadi batal dengan sendirinya. Dalam tahun itu juga terjadinya bulan terbelah 2. Tahun ke-10 kenabian. Pada tahun ke-10 paman Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib meninggal dunia. Dalam tahun itu juga isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam Khadijah radhiyallahu anha meninggal dunia. Karena itu kesedihan Rasulullah SAW menjadi bertambah-tambah. Maka tahun ini dinamakan tahun kesedihan, Amul Hujun. Dalam tahun itu juga Rasulullah SAW menikahi Saudah binti Zam'ah di Makkah, disaksikan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Pada tahun ke-10 juga Rasulullah SAW menjalankan dakwah di Taif. Baginda sallallahu alaihi wasallam tinggal di sana selama sebulan. Di sana baginda sallallahu alaihi wasallam mengalami penderitaan yang dahsyat. Beliau dilontari dengan batu-batu sehingga darah mengalir dari tubuh baginda sallallahu alaihi wasallam dan memenuhi sepatunya. Tahun ke-11 kenabian. Pada tahun ini Rasulullah SAW menampilkan dirinya pada musim haji, iaitu kepada kabilah-kabilah yang berkumpul di Mina, Arafah dan pasar-pasar seperti Ukas. Di sana Rasulullah SAW mendakwahi mereka kepada agama Islam. Tahun ini merupakan tahun permulaan sahabat-sahabat Ansar memeluk agama Islam. Dalam tahun ke-11 ini juga beberapa jin telah menemui Rasulullah SAW di sebuah kota di Syria. Jin-jin itu datang dari Ash-Shibbin. Tahun ke-12 kenabian. Pada tahun ini baginda sallallahu alaihi wasallam dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu dengannya di Sidratul Muntaha. Dalam peristiwa Isra dan Miraj, pada waktu itulah Allah Subhanahu wa taala mewajibkan solat 5 waktu ke atas umat Islam. Pada tahun ini juga terjadi peristiwa Bai'at Al-Qabah yang kedua. Di dalam baiat ini terdapat 12 orang lelaki dari sahabat-sahabat Ansar memeluk agama Islam. Selanjutnya tahun ke-13 kenabian. Berlangsungnya Bai'at Aqabah yang kedua. Walaupun itu merupakan perkumpulan yang ketiga kali di Aqabah, terdapat 73 orang lelaki dan 2 orang wanita dari suku Aus dan Khazraj memeluk agama Islam. Dalam peristiwa ini, dari kalangan mereka Rasulullah SAW melantik 12 orang sebagai ketua atau pimpinan mereka. Selanjutnya tahun hijrah yang pertama. Terjadi dalam tahun ke-14 dari kenabian. Usia baginda sallallahu alaihi wasallam ketika itu 53 tahun. Rasulullah SAW keluar dari Makkah pada 8 Rabiul Awal, hari Senin, dan sampai di Madinah pada hari Senin.
Penunjuk jalan Rasulullah SAW ialah Abdullah bin Uraikid dan teman-teman baginda sallallahu alaihi wasallam. Dalam perjalanan ini ialah Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sesampai di Madinah, baginda sallallahu alaihi wasallam membangun Masjid Quba, Masjid Al-Anwar dan beberapa kediaman baginda sallallahu alaihi wasallam. Di sana juga terjalin persaudaraan di antara orang-orang Muhajirin dan Ansar yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Dalam tahun itu juga Anas bin Malik menjadi pelayan Rasulullah SAW. Rasulullah SAW juga mendirikan solat Jumat di Bani Salim, daerah yang terletak di antara Kuba dan Madinah. Ini merupakan solat Jumat dan khutbah yang pertama dalam sejarah Islam. Azan juga pertama kali dikumandangkan di sana. Alhamdulillah, itulah kisah tentang riwayat peristiwa-peristiwa penting dalam kehidupan Rasulullah SAW. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.